Drift. Cik, tak ada lah. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So, hari ni saya dekat Melaka. Bila pergi tempat orang ni, kita mencari jugalah kereta-kereta yang best kan. Dan kat tepi saya ni ada RX-8, RX-8. Kereta ni kita jarang juga review sebenarnya. Tapi kebetulan hari ni kita ada kat Melaka, kita sempat nak review kereta dia. Kereta ni kita dah review tadi, owner dah review. Dan owner tertinggal barang kita kasih barang kat dia. Aduh. So video ni dia dah review. Korang kena tengok yang part 1. Dia cerita lah pasal dia punya kereta kan. Tapi memang nice kereta dia. Kalau tengok dari belakang, macam Ferrari. So sekarang ni kita nak jalan-jalan. Dia nak bawa saya lah. Nak bawa saya ke bang? Bawa bagi merasa kan? Bagi merasa. Alamak. Apa-apa hal pun timing kena pakai. Tahu tak kenapa timing kena pakai? Sebab dia ni gila sikit. Dulu saya kenal dia buat Azhar Paso Sete. Tapi yang gilanya dia buat jalan 4 kaki. Jalan 4 wheel. 4 wheel. Tengok satu je kat Malaysia kan. Sampai sekarang belum ada lagi. Belum ada lagi yang buat lain. Tengok. Itu pun tak sempat review kan. Tak sempat review. Tadi kita dengar clutch dia kling. Clutch apa ni? Kalau jual aiskrim bang. Clutch jual aiskrim Siapa tak jual aiskrim lagi kan. Alright. Kalau kita tengok dalam dia, meter dia apa meter tadi? Yang ni kita cover meter ni daripada RE Amamiya. Yang ni daripada Knight Sport. Daripada Knight Sport. Okey. Tapi dia memang fit Ya betul. Memang daripada Jepun. So memang. Tapi beli ini je lah yang ni. Ya betul. Jadi meter ni meter asing betul. DV asing lah. DV pun dah berapa dah. Ada orang pernah offer bang kereta ni bang. Rasa macam sayang juga kan, sebab kita dah keluarkan banyak sangat modal kat kereta ni. Adalah dia punya, orang cakap apa, value kita dengan kita lah. Kenangan dia. Betul. Kenangan tu yang tak boleh nak beli kan. Okey. Alright, so kita nak pusing-pusing Mana-mana? Tak apa, hang bawa slow je. Kita pergi tempat yang jalan tak jam. Okey, baik. Okey. Dia berapa speed lah? 6 speed Cukup tak? Cukup Berapa top speed kereta ni boleh pergi? Kalau pernah lah dulu kan, saya try masa NA lah. Saya pernah dapat 260 lah. 260 Jalan jam pula. Nasib baik jalan jam. Dia tak buat laju. Tapi sedap lah, dia punya G pun terasa lah. 330 horsepower. Dia punya torque lebih kurang 340 34 kilo. Nice juga Walaupun enjin dia 1.3 je Ya, 1.3 saja. Bang, dia punya exhaust system apa ni bang? Sedap bunyi dia. Ya. Exhaust dia sedap. Saya pakai HKS high power. HKS Betul lah saya cakap. Dia ni gila sikit. Kecup perut lah duduk sebelah. Tapi shock abang, dia punya handling betul lah macam betul. abang cakap. Handling untuk RX-6 dengan enjin dia 50-50. So that's why saya kekalkan enjin RX-6. Saya buat
R&D lah kan. Okey. Satu-satu. Kalau kita masuk enjin RX-7 tu FD, apa kekurangan dia pula? So kita kalau masuk enjin RX-7 tu kita hilang lah 50-50 kita tu. Daripada segi handling semua tu kita hilang. Dia sebab kalau RX-8 ni memang handling dia memang handling dia memang best lah. Untuk RX-6 ni body memang handling dia memang terkenal lah. Kat mana-mana pun kan, dekat luar negara pun memang cakap memang dia punya handling memang power. Tapi serius kan, duduk sebelah tak rasa kerah langsung. Kan? Kan? Saya lembut gila. Lepas tu bawa dah bawa laju pun stable. Betul. Tu yang sedapnya body ni lah, body RX-6. So kita kekalkan apa yang dia punya enjin kan. Tapi dia bila dia dah bolt on tu dia dah tak kekal kan dah geng. Tu sajalah kita nak power dia kan. Ada cik tak ada lah. Tapi kan saya perasan tadi waktu break tu kan, cukup je untuk power ni. Macam break pun saya tengok macam standard lagi. Cukup kan? Cukup. Masih cukup sebab dia punya brake tu memang besar. Brake dia walaupun datang kan memang besar. Okey dah bang. Saya dah cuak bang. Aduh. Tapi betul lah, dia ni ada gila sikit. Tapi kita kenal dah lama kan? Berapa tahun dah? Lama bang, sejak abang review kereta saya dulu-dulu masa saya bawa convert dulu. Saya rasa 2016 betul. Abang start daripada 2016. Betul. Sampai sekarang Sampai sekarang. Lepas tu daripada Diazra terus dah kepada Mazda. Okey lah, kita nak cerita pasal apa lagi next kereta mungkin nak try. Kereta next belum tu lah. Kalau anda kata ada rezeki ke apa kan, saya teringin juga kalau anda kata dapat apa tu S15 Silvia. S15 minat juga body tu. Silvia S15 lah. SY20. Okey. Terima kasih banyak-banyak bang. Bawa saya naik dekat RX-8 ni. Biasanya kalau yang saya jumpa, diorang tak adalah macam heavy modified sangat kan? Ya, betul. Kebanyakan sebab RX-6 ni enjin yang tak ramai boleh buat, tak ramai yang more tu pengetahuan benda tentang pasal rotary. Bila orang cerita pasal rotary, diorang cuba nak beli kan, tapi tak tahu nak jaga penjagaan dia, tak tahu tu yang jadi masalah pada yang enjin ni lah. Tu yang selalu pecah, selalu apex seal dia patah, macam-macam lah pasal enjin ni. Minyak minyak dia kalau nak cerita, kalau standard pun memang biasalah. Memang kita dengar 1.3 rasa macam jimat minyak, tapi tak jimat lah dia. Untuk dia tak jimat lah. Tak jimat lah. Tadi kita jalan tadi 10 minit ni berapa agak-agak habis? Itu tak pasti. Okey. Alright. Overall memang seronok lah naik. Kalau bagi saya lah, sebab benda ni, rotary ni kita main dia, kita kena ada minat. So bila ada minat semua kan, so far bagi saya okey je lah. Cuma kalau kita dah modify heavy sampai macam ni, kita punya modal lah modal kena keras sikit. Betul, kena keras lah. Lagi satu pun main rotary, memang kalau kita tanya mana-mana orang yang main kereta, kalau rotary ni hati memang betul-betul kena kental. Sebab ada orang baru sekali 2 pecah enjin je dah jual.
Sebab yang ni enjin yang kali kelima saya Kali buat. kelima. Ini enjin kelima. Sekali kalau kita nak review balik enjin, agak-agak lah range cost Kalau untuk rebuild enjin, tengok part apa yang kita pakai. Kalau ada juga bengkel yang buat part standard semua, antara dah 15,000, 16,000 untuk rebuild balik enjin, sebuah enjin balik untuk jadikan dia overhaul lah. Yang baik semua barang-barang tukar baru lah. Tak termasuk housing ke apa ke, cuma tu sajalah yang tukar-tukar external dia, internal dia. Alright. Dengar geng. It's not cheap, okay. Tapi apa-apa hal pun semua adalah minat. Ya, betul, kena ada minat. Kita nak bayar duit banyak tu, kita kena kerja kuasa Betul. bang kan. Itu betul. Dan kita tak malas bang. Ya, betul. Okey. Alright. So ajak, itu ada orang tanya saya bang. Bang Olia tak takut ke kalau naik duduk sebelah kereta orang owner buat gila-gila bang? Sebenarnya saya pilih juga kereta dan juga tayar apa yang diorang pakai. Satu lagi safety lah, tengok apa yang safety. Sebab saya pun sebenarnya pun bila kita dah tingkat umur kan, macam saya pun yalah, takkanlah kita selamanya muda kan. So saya pun dah tua pun, makin lama makin berumur ni pun, makin lama kita nak bawa laju-laju tu kita dah slow sebenarnya. Kita dah kurang. So saya tambah safety untuk apa, rockage kan. Saya takut, kita tak nak cakap kan, itu safety kita lah. Sebab dia bawa memang tapi apa-apa pun dia ni memang enjoy punya orang. So saya sonok lah duduk sebelah dia pun sonok. Okey bang. So terima kasih banyak sebab sudi share pasal video first tadi. Sekarang dia bawa saya pula duduk sebelah. Terkejut ni. Okey gang. So kita jumpa lagi di next video. Kalau ada kereta yang best-best lagi, kita review. Okey bang. Kalau next car ada yang best-best, boleh. Okey, jangan lupa saya punya hashtag. Biasanya gaya Korea dengan rotary caster. Tapi kenapa Korea bang? Saya tak pernah tanya kan dekat orang punya. Okey, sebab Korea ni, sebab saya selalu sindir bini saya lah. Hari-hari tengok Korea aja kan. Alamak, bini saya pun tengok Korea. Saya pun kena letak hashtag tu. Okey. Alright, okey gang. So kita jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.